Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sidang pendengar dan penonton yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita pada tahun ini masih lagi diberi peluang dan ruang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambut bulan Ramadan yang mulia ini, walaupun dalam keadaan suasana yang agak berbeza, yang mana kita tak sangka pun kita nak berkurung dalam rumah kan. Jadi insya-Allah pada sesi tazkirah ringkas zuhur kali ini saya akan bercerita ataupun berkongsi sekitar mengenai tarawih hanya pada bulan Ramadan. Jadi maklum, saya tahu, semua orang tahu memang tarawih ada dalam bulan Ramadan sahaja. Jadi memang manfaatnya, memang ganjarannya yang Allah janjikan memang besar untuk hamba-hamba Allah, umat muslimin yang mendirikan Ramadan dengan melaksanakan ibadah. Memang dalam banyak hadis pun dah sebut kebaikan dan kelebihan melaksanakan tarawih. Masalan hadis rawah Bukhari an Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yani barang siapa yang mendirikan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran dan keampunan, sesungguhnya Allah akan mengampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Rawah Bukhari. Jadi qiyam Ramadan di sini tak bermaksud tarawih lah, maksudnya tuan-tuan dan puan-puan. Maksudnya di sini qiyam Ramadan tu termasuk kita perbanyakkan zikir di bulan Ramadan, kita banyakkan mengaji Quran, tadarus Quran, perbaiki bacaan Quran, banyakkan sedekah, keluarkan zakat fitrah, mendirikan malam, sahur, berbuka, semua tu ibadah. Jadi bila sebut pasal tarawih, adalah beberapa staf saya dekat pejabat agama pun duk bertanya, Ustaz, macam mana tahun ni kita Ustaz? Tahun ni Ramadan kita tarawih tak boleh di masjid. Jadi bila dalam keadaan begini, saya teringat satu kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hadis. Dan hadis ni mata dia panjang, jadi saya mafhumkan sahajalah supaya mudah nak cerita. Jadi zatal lailah, pada suatu malam ni Rasulullah hadir ke masjid dan mendirikan solat tarawih. Jadi bila Rasulullah datang ke masjid solat tarawih, datanglah beberapa jemaah daripada kalangan para sahabat untuk bersama-sama Rasulullah. Jadi malam pertama tu dalamlah 3-4 orang kan. Jadi bila malam kedua Rasulullah buat tarawih lagi di masjid, maka jemaah tu makin bertambah. Tetapi pada malam yang ketiga, tiba-tiba Rasulullah tak hadir ke Masjid Nabawi. Jadi para sahabat ni duk tunggu sampailah subuh. Bila subuh, Rasulullah datang ke masjid dan Rasulullah, dia punya kata kunci kat sini, Rasulullah kata, anni khashitu an tufrid alaik. Yani sebab apa aku tak datang malam tadi? Sebab aku duk risau, takut tarawih ni menjadi satu kefarduan di masjid. Jadi bila dalam keadaan begini, sebenarnya ni dia khilaf dalam kalangan para fiqh. Tapi apabila dalam keadaan begini, kita boleh ambil khilaf yang lain, yang mana memang tarjihnya mengatakan afdalnya di masjid, tapi dibolehkan di rumah. Tapi bila dalam keadaan kita majlis fatwa, majlis agama pun duk keluar fatwa, duk bagi keluar pengumuman dilarang solat ibadah di masjid, maka kita ikut khilaf mengatakan boleh ataupun di afdalnya di rumah. Jadi beginilah, di masa inilah wajibnya, bukan wajib lah, silap-silap. Maka di sinilah perlunya ketua-ketua keluarga ambil peranan, jadilah imam, jadikanlah, maksudnya di rumah tu betul-betul rumahku syurgaku. Jadi ketua keluarga bimbinglah ahli keluarga, imam tarawih di rumah, supaya kita sentiasa menghidupkan Ramadan kita dengan tarawih. Jadi ada pula dia tanya, Ustaz, macam mana ni Ustaz, saya tak hafal banyak surah panjang. Tak apa ke duduk surah pendek? Ya boleh. Nak baca surah Qul Huwallahu Ahad daripada awal sampai habis pun boleh.
Nanti makmum jangan duk bising pula apa imam duk baca qul huwallahu ahad je ni. Tapi kita sebagai imam, kita perbaikilah. Hari ni kita baca qul huwallahu ahad, nanti siang harinya kita doa hafal lah 2-3 surah lah pendek-pendek lagi. Qul a'udzu birabbin nas ke, iza zulzilatil ke, kan. Maksudnya bila habis Ramadan ni kita boleh hafal lah juz amma tu imam. Itulah yang terbaik. Jadi saya rasa begitu sajalah perkongsian saya yang ringkas begini. Semua yang baik itu daripada Allah. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.